against the door. I can hear your laugh resonate behind that door. You don't even see me when she's there. I could disappear, you wouldn't even care. Why does it hurt me like that? I don't even know how I could have fallen for you. 'Cause you never treat me right, and yet you made it somehow. You got me, I'm addicted to you. Against the door, I can hear your laugh resonate behind that door. You don't even see me when she's... Kami stay selama 2 malam di rumah rakan kami May dan R. Rest day pada hari ini, kasih rehat motor yang dah berjalan sejauh 2,200 km non-stop sejak 3 hari lepas. Setelah menempuh air banjir di Samut Songkram kemarin, saya ambil keputusan untuk cuci motor pada hari ini. Mudah bila ada kedai cuci kenderaan secara layan diri. Murah pula tu, sambil cuci motor dapat juga bersenam. Saya cuma habiskan 30 baht saja untuk cuci motor. Kalau bersih, puas hati. Kalau tak berapa bersih tu salah sendiri. Cuaca pada pagi ini sangat sejuk, 13 darjah Celsius. Ya, memang sangat sejuk walaupun bukan berada di kawasan tanah tinggi. Tapi ia akan beransur-ansur panas menjelang tengah hari nanti. Rancangan kami pada hari ini adalah untuk menuju ke wilayah Udon Thani, di mana kami akan bermalam. Saya ada beritahu May tentang hasrat saya untuk pusing-pusing ke wilayah di Isan, nak explore tempat-tempat menarik yang saya hanya tahu melalui internet. Hentian pertama kami adalah mercu tanda gong gergasi di Kong Chai. Daerah Kong Chai ini terletak bersepadan antara Roy Ed, Kalasin dan Mahasarakam. Untuk ke sini, memang kami kena detour dari jalan utama yang menuju ke Udon Thani disebabkan kawasan ini agak pedalaman sedikit. Percaya atau tidak, gong gergasi ini diperbuat dari besi, jadi ianya memang gong yang berfungsi, siap dengan pemukul. Walaupun tujuan asal ianya dibina adalah sekadar untuk dijadikan mercu tanda. Ini adalah pengalaman pertama saya ride dengan warga Thai di tanah Thai semenjak saya berkecimpung dalam dunia ride. Ride kali ini banyak membuka mata saya tentang budaya dan cara orang Thai memandu. Ada juga saya bertanya pada May tentang perkara-perkara seperti cara pemanduan warga tempatan, terutama tentang undang-undang lalu lintas. Kebanyakannya hampir sama sahaja dengan budaya orang Malaysia. Cuma ada beberapa perkara yang sedikit berbeza. Contohnya seperti penggunaan lorong, jarak antara kenderaan dan tahap kelajuan. Namun, itu pun bergantung kepada wilayah. Dalam perjalanan ke Nong Buah Lampu, kami singgah di empangan Ubol Ratana. Selain daripada tempat berziarah, saya juga suka singgah di empangan-empangan di negara Thai.
Tidak seperti empangan-empangan di negara kita yang tidak dibuka kepada orang awam, kebanyakan empangan-empangan di negara Thai dijadikan sebagai tempat pelancongan. Setakat yang saya tahu, tiada sebarang cas dikenakan untuk melawat empangan. Green means just for fun festival, ใช่ not religion, not traditional, no for fun not like Pitakon. ใช่ A lot of drinking. a lot of drinking everyone อีสานครับ Come, Tomorrow, what time? start today. have to check again I just know when start coming right I asked him I missed a lot of time this festival I want to come you want to go tomorrow We are just within 50-60 kilometers. Okay. because this festival is 1 year per time One time, one time per year one time per year. So many young people, ใช่ teenager only teenager, maybe have a lot of big bike นะ big bike also come because green. ใช่ Cahaya matahari agak terik pada waktu ni disebabkan oleh ketiadaan awan di langit. Cuaca panas wilayah Isai yang terkenal tu sudah mula menunjukkan kuasanya. Mojo juga ada kafe berhawa dingin tadi. May ada memberi bayangan bahawa keadaan di wilayah Nong Buah Lampu akan menjadi lebih panas dari sekarang. Ia adalah trademark Nong Buah Lampu katanya. Tak mengapalah. Bagi saya, biarlah berpanas daripada hujan. Kalau hujan selain daripada basah, keadaan jalan juga agak licin dan lebih berisiko. Tujuan trip kali ini adalah untuk explore, jadi saya rasa sangat bersyukur andai diberikan cuaca yang baik. Sepanjang perjalanan ke Nong Buah Lampu, kita akan dapat lihat keadaan sekeliling yang beransur-ansur menjadi panas dan kering. Tiada lagi bukit-bukit yang menghijau. Kebanyakan pokok-pokok juga berwarna coklat dan jingga. Bukit-bukit di kawasan ini juga terdiri daripada bukit-bukit batu. May ada beritahu bahawa wilayah Nong Buah Lampu adalah wilayah yang paling kering di negara Thai. Kalau dahulu kami ke wilayah yang paling basah iaitu Patalong, kali ini sampai pula di wilayah yang paling kering. Kami berhenti untuk makan tengah hari di bandar Nong Buah Lampu. Kemudian singgah di landmark Nong Buah Lampu iaitu Tasik Nong Buah. Kelihatan binaan yang dinamakan Somdech Pra Naresuan Maharaj Shrine. Ia dibina untuk menghormati Raja Naresuan yang berbakti kepada penduduk tempatan dengan membawa angkatan askar Siam mempertahankan wilayah ini sewaktu peperangan dengan Raja Burma pada kurun ke-16.
kami meneruskan perjalanan ke wilayah Udon Thani. Sepanjang perjalanan, kelihatan keadaan pokok-pokok dan hutan mula beransur-ansur kehijauan. Sangat ketara perbezaan antara kedua-dua wilayah ini walaupun ianya berjiran. Seperti yang saya kata tadi, cuaca sangat panas pada waktu tengah hari di sini. Nampaknya perbezaan suhu antara waktu pagi dan tengah hari memang sangat-sangat berbeza. Di Udon Thani, kami singgah sebentar di daerah Kamchanot, di mana terdapat sebuah pulau istimewa yang dianggap keramat oleh penduduk sekitar. Pulau kecil ini adalah pulau terapung, di mana asas pulau ini terbina dari mendapan dan akar-akar pokok. Kiranya seperti tanah gambut. Apa yang uniknya adalah beberapa spesies tumbuhan yang hidup di atas pulau kecil ni tiada di kawasan sekeliling. Mula-mula saya tak perasan, tapi apabila keluar dari pulau ini memang nampak perbezaan yang agak ketara di antara jenis-jenis pokok yang hidup di tebing sungai dengan pokok-pokok yang hidup di atas pulau. Kami bergerak semula menuju ke bandar Udon Thani yang jaraknya hampir 90 km kerana kami dah book hotel di Udon Thani untuk bermalam. Udon Thani agak terkenal dengan gelaran Bandar Farang oleh kerana bandar ini menjadi pilihan retired Westerner untuk bermastautin. Dahulu terdapat military base US di bandar ini dan kalau tak silap saya, ianya masih lagi aktif dan beroperasi. Selain dari itu, kebanyakan warga Udon Thani berasal dari susu galur orang Cina yang datang menetap lama dahulu. Jadi tidak heranlah pada waktu kami sampai, mereka sedang merayakan perayaan Tahun Baru Cina. Agak besar juga tapak pesta untuk sambutan perayaan ini. Saya pusing-pusing juga mana tahu ada peniaga makanan halal di tapak pesta ini. Namun tidak kelihatan. Tiada rezeki untuk saya dan isteri malam ni, jadi lauk 7-Eleven juga jadi pilihan. May dan R ada beritahu kami bahawa sekarang adalah musim bunga teratai merah jambu di Tasik Kumpawapi yang terletak tak jauh dari bandar Udon Thani. Tasik Kumpawapi adalah antara tarikan utama di wilayah Udon. Peluang ni memang kami tak akan lepaskan. Lagipun jarak perjalanan dari Udon Thani ke Kumpawapi hanyalah 1 jam. You take what 1 hour? No. ทุกภารกิจจะส่งกลุ่มเรือประมงและนักท่องเที่ยวไปเลยกันบ้านเชียงหลังของ Untuk jangka masa selama hanya 3 minggu pada setiap tahun, Tasik Kumpawapi ini akan dipenuhi dengan bunga teratai berwarna merah jambu yang akan kembang pada waktu pagi. Ramai juga pengunjung pada waktu kami sampai. Bayaran sebanyak 500 baht dikenakan untuk satu bot yang boleh memuatkan seramai maksimum 6 orang. Package bot yang disediakan adalah selama 2 jam untuk melihat bunga teratai di Tasik ni. Bagi saya, trip bot ni sangat-sangat berbaloi. Memang pemandangan sangat cantik. Seperti semalam, keadaan cuaca pada pagi ini juga agak sejuk. Pemandangan yang cantik, cuaca yang nyaman dan suasana yang sangat tenang. Inilah
tarikan tasik teratai merah jambu Kumpawapi di wilayah Udon Thani. Kami kembali menunggang motor semula ke wilayah Kalasin setelah selesai buat tour tadi. Seperkara yang saya perasan, keadaan muka bumi dan tumbuh-tumbuhan sentiasa berubah-ubah sepanjang perjalanan dari Nong Buah Lampu, Udon Thani dan Kalasin. Walaupun ketiga-tiga wilayah ini adalah berdekatan, namun kita boleh nampak perubahan keadaan sekeliling. Dari pemandangan pokok-pokok yang berdaun coklat ke pokok-pokok yang beransur kehijauan. Cuma ada satu persamaan antara ketiga-tiga wilayah ini, iaitu cuaca sejuk pada waktu pagi dan sangat panas pada waktu tengah hari. Kami akan berhenti singgah di tasik Lampau yang merupakan tasik tarikan utama di wilayah Kalasin. May juga ada beritahu bahawa tasik ini juga merupakan pusat industri pembiakan ikan dan udang air tawar utama di wilayah Isan. Patutlah saya nampak banyak rumah-rumah sangka semasa melalui jambatan tadi. Jambatan yang dibina merentasi tasik Lampau ni memberikan pemandangan yang sangat cantik. Sayang sungguh kerana sebarang jenis kenderaan tidak dibenarkan berhenti di sepanjang jambatan. Tiada ruang yang cukup untuk kenderaan berhenti. Saya teringat pula dengan jambatan Tin Sunan Dola di wilayah Songkla yang juga merentasi tasik Songkla. Jambatan yang lurus dan rata serta tidak dibenarkan untuk berhenti di atas jambatan. Di sekeliling kawasan tasik, banyak pula kelihatan patung-patung dinosaur dibina. Hampir ke semua papan tanda, kawasan letak kereta awam, gerai-gerai dan restoran menggunakan tema dinosaur. Di tasik ini terdapat banyak juga restoran terapung yang saya lihat. Mesti wilayah Kalasin ni ada kaitan dengan haiwan purba yang telah lama pupus tu. Kalau tak, takkanlah pihak berkuasa tempatan bersungguh-sungguh dengan tema dinosaur di sini.
Saya berasa sungguh beruntung pada ride kali ini sebab rakan kami May dan R akan bawa kami pusing-pusing di sekitar tempat yang hanya terkenal di kalangan warga tempatan. Hampir kesemua tempat-tempat menarik di sini ditulis dan ditag menggunakan bahasa Thai bila kita lihat di Google Maps. Biasanya apabila kami akan bergerak menuju ke satu-satu tempat seperti kedai makan atau kafe, May dan R akan share location kepada saya dan selalunya nama tempat yang mereka share tu akan tertulis dalam bahasa Thai. Untuk orang luar seperti saya ni memang tak akan tahu tempat-tempat yang terkenal di kalangan orang tempatan melainkan dengan bantuan mereka berdua ni. Bagi saya, ini adalah antara satu sebab utama mengapa wilayah Isan kurang terkenal pada pengunjung asing seperti kami. Agak mencabar andai kita nak ke Isan, lebih-lebih lagi sebagai orang Islam yang sudah semestinya menghadapi kesukaran untuk mencari makanan halal. Ya, mungkin ada 7-Eleven yang menjual burger halal, tapi saya pernah masuk ke 7-Eleven yang tidak menjual sebarang jenis burger atau nasi halal. Hanya makanan ringan atau roti putih sahaja yang boleh dibeli. Oleh kerana cuaca yang agak panas, kami berehat di salah sebuah kafe terapung di tepi tasik ni. Nama kafe ni saya tak tahu bagaimana sebutannya, tapi saya tulis pada subtitle. Kafe buluh ni sangat chill. Tak terasa sangat bahang panas bila kita berada di atas air. Masa ni ada juga terfikir alangkah bagusnya kalau dapat duduk di tempat yang ada hawa dingin. Kami bergerak menuju ke Museum Sirenhorn. Nak pergi tempat yang ada aircon. Kalau semasa di Tasik tadi ada banyak patung-patung dinosaur, sekarang kita pergi ke museum yang dibina khas untuk mempamerkan fosil dan artifak haiwan yang telah lama pupus ni. Ternyata kawasan Kalasin ni adalah kawasan di mana banyak fosil-fosil dinosaur ditemui. Saya ni sangat jarang masuk museum sebab kebiasaannya barang pameran antara museum tu semua seakan-akan sama. Tapi saya buat pengecualian pada kali ini memandangkan barang pameran di sini tiada di Malaysia. Setahu saya di Malaysia tiada museum dinosaur seperti ini. Selain daripada itu, saya masuk museum ni sebab ada aircon. Cuaca sangat panas di luar, jadi tempat berhawa dingin adalah sangat-sangat dialukan. I am sitting back against the door. I can hear your laugh resonate behind that door. You don't even see me when she's there. I could disappear, you wouldn't even